Okay. So hari ini saya nak share empat fakta lagi ya yeah, berkenaan dengan giti. Okay. Baik. So obesity nombor satu fakta yang pertama, okey. Apakah itu formula BMI? Ya, yeah, formula BMI okey berkenaan dengan indeks jisim badan, okey. Ukuran badan dan menilai berat badan sama berbanding dengan ketinggian kita. Fakta yang kedua ya iaitu berapa jenis lemak di dalam badan kita ya terdapat dua jenis lemak lemak visceral ya sebagaimana yang di diterangkan oleh doktor sebentar tadi lemak yang terkumpul di organ seperti hati ya ataupun yang kedua adalah subcutaneous fat ya iaitu berada di bawah kulit fakta yang ketiga iaitu tiga kunci obesity tak. Lebih daripada tiga. Ya. Bukan saja bahagian pemakanan, bukan saja gaya hidup, dia boleh jadi lain-lain faktor. Ya. Hari ini kita kongsikan. Ya. Dan yang fakta terakhir sekali iaitu yang keempat adalah apakah komplikasi obesiti? Bahaya? Ya. Kalau kita boleh lihat nanti, Bukan satu, bukan dua, melebihi sepuluh komplikasi diabetes boleh berlaku. Ya, baik. Fakta yang pertama, ya, fakta pertama adalah obesiti indeks jisim mengenai BMI. Ya, BMI. Okey, kalau kita lihat, uh, it's easy to find everywhere in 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 Google. Ya, tetapi kalau kita nak simpulkan di sini, okey. BMI, okey. adalah satu formula di mana okey berat badan, okey dan tinggi ketinggian dimasukkan dalam uh, formula di mana kita boleh menilai ya sama ada tubuh badan kita dalam keadaan normal ataupun overweight ya ataupun dia melebihi daripada overweight di mana berlakunya obesiti ya kalau kita lihat Uh, tanda merah kat sini ya. Ya, ini adalah dalam lingkungan obesity bila BMI kita melebihi 30 ke atas. Ya. Baik. Kalau kita lihat ya, untuk kita orang Asia BMI yang dikatakan obes berlaku apabila dia melebihi 23 ya daripada uh, uh, um, uh, BMI tersebut ya yeah. kalau bukan asia kita boleh tengok 25 adalah tahap yang uh, tinggi ya yeah. so anda boleh balik dan check calculator and see apakah BMI kita masing-masing so kenali ya yeah. adakah dia very common ya yeah. so saya share yeah. ini adalah satu pemandangan daripada uh, uh, apa ni malaysia di mana kita boleh tengok ya yeah. okey yang star-star ni yang kita boleh nampak secara kasar bahawa ini adalah um, um apa ni uh, people yang kita dapati bahawa secara amnya mengalami menge apa ni lebih daripada BMI yang normal ya yeah. so kalau kita lihat ada berapa sembilan star di sini ya yeah. jadi adakah di common ya yeah. Kalau kita lihat ya di Malaysia tiap-tiap tahun kita ada buat National Health Mobility Survey ya. Tahun 2024 data belum keluar lagi ya tetapi pada tahun setiap tahun yang kita buat kita dapati peratusan ya peratusan rakyat Malaysia yang naik berat badannya dan di dalam tahap obesiti semakin tinggi. Ya kalau kita lihat okey pada tahun 2011 daripada 44% dan pada tahun 2023 dia mencecah kepada 54%. Ya, satu antara dua kita mengalami obesiti. Dan kalau kita lihat di Malaysia, okey tengok. Ya, ini adalah saham. Macam saham ni, ya. nampak kita adalah populasi ya yang nombor dua tertinggi di uh, Asia. Ya. So um, ini amat membimbangkan, baik. Adakah obesiti ini berlaku kepada orang dewasa sahaja? Ya, kalau kita lihat, ya, saya tunjukkan foto-foto di sini bahawa obesiti boleh berlaku pada semua peringkat usia, mahu pun baru selepas lahir, okey, ataupun kanak-kanak, uh, ya, remaja, ya. Uh, selepas persekolahan, sebelum persekolahan um, Untuk uh, orang yang dewasa dan juga orang yang uh, meningkat usia yeah. Jadi ini adalah sangat common yeah, di dalam uh, uh, masyarakat Fakta yang kedua yeah, yang saya nak sharekan tadi adalah jenis lemak Okey, baik kita lihat jenis lemak Okey Apakah jenis lemak yang kita ada? Ya. Yeah. So, bila kita melihat a uh, body kita secara keseluruhan, kita bahagikan lemak tersebut kepada dua, ya. Yeah. Di mana nombor satu adalah visceral. Visceral tu adalah organ, ya. Yeah. Di mana lemak-lemak ini, ya, yeah, dia terkumpul di organ-organ dalam badan, ya. Yeah. Yang kedua adalah subcutaneous, ya, yeah. di mana di bawah kulit kita, okey um selalunya bahagian abdomen ya yeah. kita mengalami uh, kumpulan lemak yang tebal okey dan ini akan menjejaskan kesihatan ya yeah. baik cuba kita lihat bagaimanakah kalau organ kita normal dan bagaimanakah kalau organ kita mengalami pengumpulan lemak ya yeah. saya lihat saya tunjuk di sini gambar-gambar di mana kalau jantung ya yeah. kalau jantung ya yeah um, yang sihat nampak merah healthy tetapi yang ada lemak kita boleh nampak kuning ya di mana kebanyakan lemak berkumpul di selaput ya kita lihat pula hati ya di mana belakangan kita ni di mana hati yang tiada pengumpulan lemak dia very smooth ya dan kalau kita lihat hati yang ada pengumpulan lemak dia sedikit tidak nampak tak sihat dan lemak lemak tu dia duduk di antara celah-celah sel hati dan menyebabkan hati boleh radang ya jadi membengkak ataupun fungsi bacaan hati akan terjejas ya kita lihat pula di kawasan uh, yang belakangan belah bawah ni ya adalah uh, mesentrik ataupun usus kecil kita di mana dia ada apron ya di depan tu di mana dia boleh menjadi tempat kumpulan lemak ya dan dia tidak bagus ya untuk penghadaman khusus kita dan ini akan menjejaskan fungsi dan juga pergerakan. Ya. Dan begitu juga dengan kalau kita lihat, okay, yang ini sangat obvious di otot-otot kita pengumpulan lemak juga boleh berlaku. Ya. So this is a visceral fat. Baik, okay. Apa itu subcutaneous? Subcutaneous ni adalah uh, di bawah kulit ya di bawah kulit it's easy kita boleh nampak secara fizikal ya uh, Tempat-tempatnya selalu orang cakap apple shape, pear shape ya macam yang saya tunjukkan ini ya Tempat-tempat uh, yang selalu pengumpulan lemak berlaku adalah di bahagian abdomen ya di bahagian punggung ya di bahagian tai kaki ya dan di situ adalah tempat-tempat yang kita selalu nampak. Eh ada soalan tadi. Doktor fatty liver boleh turn into serosis hati ke? Ya betul. Ya apabila ya kalau saya patah balik tadi ya slide yang tadi okey. Apabila um fatty liver ya berlaku radang berlaku ya. Radang ini sentiasa ongoing ya. Lama-lama-lama sel-sel hati boleh jadi keras dan bila dia mengeras fungsi dia akan uh, uh, terganggu dan dia boleh jadi kecut dan dia, dia dipanggil liver cirrhosis ya yeah? baik terima kasih puan Nur Azila ya yeah? baik kita teruskan so fakta yang ketiga ya yeah? tadi kita dah cakap pasal lemak fakta yang ketiga yang saya ber apa uh, kongsi hari ini adalah apakah punca obesiti? orang kata tiga punca Betul ke doktor? Ya. Baik. Saya sharekan beberapa causes ataupun beberapa punca obesity. Kalau lihat ya, dua ke atas tu, ya, iaitu overeating dan sweetened drink berkenaan dengan apa yang kita makan. Apa yang masuk ke dalam badan kita. Ya. Kalau kita lihat yang seterusnya sini ada genetik, ada hormon, ada lifestyle ya, smoking, medication dan juga bagaimana kita mengendalikan lifestyle kita ya. Baik, kita tengok lebih lanjut ya tentang fakta ini. Baik. Ha, balik jom kita semua tengok peti sejuk kita. Adakah macam ini ataupun lebih banyak sayur-sayuran dan buah-buahan Okay, faktor utama Sebelum kita nak mulakan uh, Pemakanan yang sihat Balik, anda semua Jom kita lihat Peti ais masing-masing Apa yang ada dalam peti ais? Seven up Coke Air manis Okay, banyak kek Roti Ya, yeah. so baik pemakanan adalah sangat important ya. Yeah. Kerana apa? Ini adalah uh, uh, tempat yang kita letak barang makan kita dekat rumah. So apa yang ada dekat dalam peti ais selalu kita makan. Ya, yeah. jadi apabila anda okey nak pergi buat groceries ya, yeah, lihat apakah pemakanan yang anda nak beli yang anda akan store dalam uh, peti ais masing-masing. Baca label. Ya, yeah, so hari ni saya tak ajar macam mana nak baca label ya. Yeah. Berapa banyak sugar content, berapa banyak kalori dekat dalam tu dan adakah ia sihat. Okey, rule of thumb processed food ya yeah. selalunya ya yeah, akan mempunyai banyak kalori dan uh, nutrient yang tidak sihat. Ya. Yeah. Uh, sugar content ya, yeah. lagi banyak sugar content yang kita makan, lagi banyak dia akan boleh convert menjadi fat di dalam badan kita. Ya. Yeah. Jadi Balik nanti anda semua lihat peti ais masing-masing. Adakah macam yang saya tunjuk ni? Ataupun lebih baik? Okay. Move to the better uh, fridge storage yang kita akan buat next selepas mendengar uh, sharing saya ni. Ya. Yeah. Baik. Dan nombor dua. Okay. Selepas kita lihat dekat rumah, kita tengok apa pula yang kita makan. Ya. Yeah. Di waktu tempat kerja ataupun bila-bila. Uh, kerana sebab kita selalunya akan makan bila sangat lapar Dan bila sangat lapar kita akan cari pemakanan yang cepat dimakan Telah tersedia Okay, so kalaulah saya boleh share di sini These are usually makanan yang kita kita ambil bila kita nak cepat Betul tak? Ya, yeah? so um, deep fry, ya yeah? chicken Chicken is good, yeah. Sayur-sayur uh, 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 peni uh, peni chicken bagus. Tetapi cara memasak itu make a difference. How the fat boleh masuk ke dalam badan kita, yeah. Kalau kita lihat, okay, um, fries, okay, deep fry dan sebagainya. So saya tak perlu explain dekat sini, tapi cuba kita lihat simple food, okay, uh, more fresh, yeah dan juga cara memasaknya lebih daripada lebih uh, macam panggang, mereneh, air fry ya yeah? ataupun uh, yang uh, tiada lemak dan tiada minyak baking ya yeah? baik so ini berkaitan dengan lifestyle yang saya mention tadi okey faktor genetik ya yeah? salah satunya faktor yang kita tak boleh ubah tetapi kalau kita tahu faktor ini ada di dalam family kita kita boleh beringat dan juga kita boleh mengawal faktor pemakanan dan juga faktor um, lifestyle kita exercise ataupun a uh, aktiviti kita ya yeah. um, walau bagaimanapun sekiranya faktor genetik ni ya yeah, ada di dalam keluarga kita kita boleh awal-awal lagi ya yeah, uh, uh, membuat health check up Okay Uh, dari awal supaya kita dapat uh, menangani komplikasi-komplikasi uh, obesiti untuk penyakit uh, pesakit-pesakit uh, yang mengalami obesiti kerana faktor genetik. Ya, yeah. so kadang-kadang kita tak boleh nak elak ya. Yeah. Yeah. Baik.